Salam sejahtera yang dihormati Prof dan rakan-rakan sekalian Saya Utaya Suryan, anak lelaki Tawan Daram Nombor matrik 291039 Dan bersama rakan saya Nabin, anak lelaki Parma Nombor matrik 290990 Akan membuat pembentangan tugasan kumpulan bagi subjek GMGFG 2033 Dasar Fizikal dan Analisis Fizikal Tajuk tugasan kami adalah analisis prinsip percukaian dan implikasi cukai barangan dan perkhidmatan GST di Australia bagi tahun 2013 hingga 2014. Pada permulanya, cukai merupakan salah satu instrumen terpenting dalam sistem ekonomi sesebuah negara kerana ia memainkan peranan yang besar dalam menjana hasil kepada kerajaan serta menstabilkan ekonomi. Melalui kutipan cukai, kerajaan memperoleh dana yang digunakan untuk menyediakan perkhidmatan awam seperti pendidikan, kesihatan, keselamatan, pembangunan infrastruktur dan serta perlindungan sosial. Selain itu, cukai juga digunakan sebagai alat untuk mencapai maklumat dasar, ekonomi dan sosial tertentu seperti pengagihan semula pendapatan dan menggalakkan aktiviti ekonomi dan dan kawalan terhadap barangan atau perkhidmatan tertentu. Australia sebagai sebuah negara maju yang mempunyai ekonomi pasaran yang kokoh telah membangunkan sistem percukaian yang moden, telus dan sistematik. Sistem ini dikendalikan oleh Australia Tax Sensation Officer ATO yang berfungsi sebagai badan utama dalam pentadbiran cukai. Struktur cukai di Australia merangkumi pelbagai cukai langsung dan tidak langsung termasuk cukai pendapatan individu dan cukai syarikat cukai keuntungan modal dan cukai tidak langsung seperti cukai barangan dan perkhidmatan GST tujuan cukai GST ini adalah untuk pelaksanaan meralisis dan memodern sistem percukaian dengan cara menggantikan pelbagai cukai jualan negeri yang bersifat tidak konsisten Tidak telus dan rumit GST memperluas asas percukaian negara menjadikan lebih stabil dan boleh diramal berbanding sistem lama yang bergantung secara besar kepada, cuka kepada cukai pendapatan dengan pelaksanaan GST kerajaan dapat mengurangkan kebergantungan terhadap cukai langsung seperti cukai pendapatan individu dan syarikat yang terdedah kepada turun naik ekonomi dan pasaran buruh tambahan pula GST direka untuk memastikan pentadbiran cukai menjadi lebih cekap dan mengurangkan ruang untuk mengelakkan cukai dan menyokong objek, objektif dasar fiskal kerajaan dalam jangka masa panjang Terusnya kita akan Tengok kepada jenis-jenis cukai Iaitu kadar GST di Australia adalah 10% Yang telah dikekalkan sepanjang pelaksanaan pada 1 Julai tahun 2000 Dalam tempoh kajian 2013 hingga 2024 Kadar ini telah tidak berubah Walaupun terdapat beberapa cadangan untuk meningkatkan Bagi menampung keperluan belanjawan negara Ketekalan kadar GST ini memberi kestabilan kepada perniagaan dan pengguna, memudahkan perancangan kewangan serta mengurangkan kekeliruan dalam pentadbiran cukai. Walaupun kadar GST tidak berubah, terdapat perubahan dalam senarai barangan dan perkhidmatan yang tertakluk. Kepada pengecualian cukai dan kadar sifat, sebagai contoh barangan makanan asas, bekalan, perubatan tertentu dan perkhidmatan pendidikan dikecualikan bagi memastikan golongan berpendapatan rendah tidak terlalu terbeban dengan sistem ini. Seterusnya, prinsip pencukaian GST. GST di Australia menempati beberapa prinsip utama dalam sistem pencukaian yang baik termasuk prinsip keadilan, kecekapan, ketulusan dan kestabilan. Dari segi keadilan, GST sering dikritik sebagai cukai regresif kerana golongan pendapatan rendah membelanjakan sebahagian besar daripada pendapatan mereka ke barangan dan perkhidmatan sekaligus membayar lebih cukai secara relatif. Namun kerajaan Australia menangani perkara ini melalui pelbagai mekanisme. Sokongan seperti bantuan tunai, pengecualian cukai ke atas barangan asas dan pengurangan cukai, pendapatan untuk golongan berpendapatan rendah. Dari sudut kecekapan GST direka untuk mengurangkan distrosis ekonomi membagi memudahkan pentadbiran cukai dan menggalakkan pemantauan. Sistem pelaporan bergala dan cukai input menjadikan proses ini lebih sistematik dan kurang terdedah kepada penipuan dari segi ketulusan pendapatan dan meningkat melihat amun cukai yang dikenakan secara jelas dan dalam setiap resit pembeli. Salam sejahtera yang dihormati kau. Nama saya Nabin Anaki Farmasinga, nombor matrik Uh, saya ingin membentangkan berkenaan kesan ke atas kerajaan berkenaan cukai GST. Cukai barangan dan perkhidmatan GST telah memberi impak yang amat signifikan terhadap struktur kewangan dan fiskal kerajaan Australia. Sejak pelaksanaannya, GST telah menjadi salah satu sumber utama asing kerajaan persekutuan. Dalam tempoh antara tahun 2013 hingga 2024, kutipan tahunan GST menunjukkan pertumbuhan yang, yang stabil sekaligus menjadikan cukai ini sebagai tulang belakang kepada pembiayaan program kerajaan. Kerajaan menggunakan pendapatan ini untuk membiayai pelbagai program dan perkhidmatan awam penting termasuk pendidikan awam, sistem kesihatan kebangsaan, projek infrastruktur utama serta perlindungan sosial dan keselamatan rakyat. Selain itu, GST juga memainkan peranan dalam struktur pembahagian hasil antara kerajaan persekutuan dan negeri Melalui pengangkahan aset GST kepada negeri-negeri berdasarkan formula keperluan dan populasi, kerajaan dapat mengurangkan ketidakseimbangan pembangunan antara negeri, khususnya negeri luar bandar dan wilayah terpencil. Seterusnya, kesan pengelakan dan pelarian cukai. Walaupun sistem GST di Australia direka bentuk dengan ketelusan dan kawalan yang tinggi, isu pengelakan dan pelarian cukai masih wujud. Isu ini lebih ketara dalam sektor perniagaan kecil, perkhidmatan profesional dan aktiviti ekonomi yang masih bergantung kepada transaksi, transaksi tunai. Antara bentuk pengelakan cukai yang dikenal pasti termasuk kegagalan mendaftar untuk GST walaupun melebihi ambang pendapatan minimum, tidak mengeluarkan invoice, invoice resmi, menyalahgunakan invoice palsu untuk tuntutan input teks yang tidak sah serta penyusunan semula perniagaan secara strategik bagi mengelakkan pendaftaran GST. Seterusnya, data sokongan dari tahun 2013 hingga tahun 2024. Pertumbuhan ini sejajar dengan peningkatan keluarga dalam keluaran dalam negara kasar KDNK, kadar inflasi yang terkawal serta pertambahan populasi dan ekonomi aktiviti ekonomi. Sektor peruncitan pembinaan perhotelan dan perkhidmatan profesional merupakan penyumbang utama kepada kutipan GST. Selain itu, laporan ATO menunjukkan peningkatan kadar pematuhan GST dalam kalangan perniagaan berdaftar meningkat kepada 95% pada tahun 2022. Ini merupakan petunjuk positif bahawa sistem GST semakin diterima dan dihormati oleh komuniti perniagaan di Australia. Hai sekali. Secara keseluruhannya, pelaksanaan GST di Australia telah memberikan impak yang besar terhadap kelangsungan hasil kerajaan dan struktur ekonomi negara. Ia berjaya menyumbang kepada pendapatan negara secara mampan membantu dalam pengagihan sumber secara adil kepada negeri-negeri dan meningkatkan kecekapan sistem percukaian dari perspektif sosial walaupun terhad terdapat kebimbangan terhadap impak regresif GST, langkah-langkah yang dilaksanakan menunjukkan komitmen kerajaan untuk memastikan keadilan sosial dikekalkan. Pengalaman Australia dalam GST secara cekap dan telus boleh dijadikan contoh terbaik bagi negara-negara lain yang ingin merombak atau memperbaiki sistem percukaian mereka.